Dan siapakah yang berada di sana? Hello Zul. Selamat pagi. Ya. Zul. Boleh dengar saya eh, Zul? Ya, eh, Alice dan juga Faiz Gurun. Alice rasa um Zul nak sebut Lili kan? <laughs> Ah, tak. Kali ni betul kan Alice kan? Ah. Tapi lambat tu. Alice lambat kan? <laughs> macam mana Zul? Adakah Zul sudah pun bersarapan sebab hmm. nampak macam semangat pagi ni? Ah, sebenarnya kurang bersemangat. Sebenarnya oh. memang saya kurang bersemangat sebab saya masih merasai kekalahan skuad Okin Negara di Bumi Hanjo rebahnya. Dia Spirit Tigers sekaligus misi kita untuk meraih pingat emas di temasya sukan Olimpik ataupun di temasya sukan Asia untuk melayakkan diri ke Sukan Olimpik tak kesampaian Jadi saya bangun-bangun pagi uh, sempat sarapan uh, makan buah, makan roti tetapi saya uh, agak memerlukan masa sedikit untuk yalah nak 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 hari ini yang mana saya akan ke beberapa venue uh, seperti memanah, kabadi uh, dan sukan terjun. Itulah yang saya dapat kongsikan setakat ini. Faiz Okey tapi sebenarnya Zul bukan Zul saja yang uh, merasakan kesedihan kekecewaan tu sebab kita pun tengok juga dekat Malaysia tapi tak apa masih banyak lagi tournament yang uh, akan diharungi oleh pasukan uh, skuad hoki lelaki negara tapi Zul uh, seperti biasalah kita nak tahu juga Zul dekat mana boleh tak belanja dengan kita Zul ni berada di mana apa yang menarik dekat uh, tempat Zul sekarang Okey kalau ikutkan saya sedang menuju dari uh, hotel ke tempat Pertama saya iaitu di Pusat Sukan Fuyang Yinhu. Pusat Sukan Fuyang Yinhu ini adalah uh, tempat atau venue bagi acara memanah Tetapi dalam perjalanan, macam biasa, uh, kesesakan lalu lintas menyekat saya untuk sampai lebih awal ke venue tersebut Jadi saya terpaksa singgah di tepi jalan untuk uh, berborak dengan Alice dan juga Faiz hari ini tak ada apa sangat, saya pun tak pasti uh, mungkin uh, hari ini hari apa tapi tak ramai yang kita boleh dapat lihat kat sini. Sebab saya betul-betul uh, berada di sekitar uh, apa orang kata daerah Fuyang. Ha, uh, daerah Fuyang ni uh, terletak lebih kurang satu jam dari dari hotel lah, dari Hangzhou. Uh, memang saya macam rasakan hari ini seperti hari cuti uh, sebab memang kat sini tak sibuk. Uh, sebab kalau ikutkan kebiasaannya pagi-pagi untuk orang di sini mereka akan uh, yalah, exercise. Saya tengok banyak uh, melakukan aktiviti yoga. Tapi kalau saya lihat kat sini kawasannya lapang tapi tak ada apalah untuk dilakukan. Cumanya apa yang menarik untuk saya kongsikan, saya akan berada di venue yang saya rasa saya uh, akan berdebar kerana saya tak tahu jujur saya katakan saya tak tahu sukan itu dimainkan bagaimana cuma yang saya tahu uh, atlet ataupun setiap pemain akan menyebut satu perkataan saja iaitu kabadi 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 kabadi, kabadi. sampai lah habis itu je saya tahu jadi saya akan ke venue tu saya excited untuk ke sana selepas acara memanah uh, faiz dengan Alice, tahu macam mana kabadi dimainkan kan boleh share sikit Uh, saya ada tengok sikitlah uh, semalam uh, Zul uh, apa kita punya kawan Betul. Dan Mubin yang mengulaskan badi semalam saya dah tengok sikit oh. jadi saya dah faham sikit Zul. Ah. Zul saya saya nak tahu satu perkara daripada Zul lah. Ya. Ha? Sudah seminggu lebih Zul berada di okay. sana uh, membuat liputan untuk kita semua di sini. Hmm. Venue yang mana yang paling cantik menurut Zul dan kenapa? Okey. Uh, satu atau dua tiga ke satu satu, satu the best untuk zon okey saya antara um, petugas ataupun reporter yang banyak menjelajah eh untuk kali ini <laughs> saya ke uh, pusat pelayaran di Zioshan saya ke Fuyang Ihu untuk memanah saya ke Takro uh, satu daerah di tak silap saya di um, Binjiang <laughs> tapi saya boleh katakan Fuyang Ihu venue yang paling cantik sebab dia tem, venue itu terletak di belakang gunung. Oh. Okay. Ah, dia punya dia punya cuaca, dia punya suhu pun berbeza, lebih sejuk, lebih nyaman, terutama ketika sebelah petang. Wah, kalau kita pakai baju sejuk pun kita dapat rasa kesejukan di Fuyang Ihu. Um, seronok sebab sangat cantik apabila ah, kita melihat uh, venue lapangan memanah itu Berlatar belakang kan Gunung Ganang. Jadi saya rasa Fuyang Yihu untuk acara memanah dan menembak venue yang paling saya sukalah. Uh, ketenangan dan juga relax di venue tersebut. Okey Zul, tapi jika ditanya uh, kepada Elis, uh, tayar mana yang Elis paling suka masa Zul dekat pelayaran? So hari ini kita nak tahu juga lah, hari ini pakai so panjang ke pendek? <laughs> <laughs> hari ini saya so pendek tak, uh, sebab Elis dengan Faiz sebab hari ini tak ada acara yang menawarkan pingat yang boleh menang emas saya tak pakai warna pink. Uh, sebab so oh. saya punya seluar warna pink, seluar uh, saya punya tuah lah kata. Mungkin saya akan pakai untuk acara badminton nanti. Dan uh. mengharapkan Lizzie Jia untuk menang pingat emas di Bumi amin, Hanjung. Amin, amin, amin. Last Zul, tadi um, Faiz dah tanya venue tercantik tapi Elis yeah. nak tahu juga venue paling jauh yang Zul pergi. Hmm. Okey. Uh, tiga venue paling jauh iaitu takraw tiga, uh, takraw 4 jam pelayaran 3 jam satu lagi uh, mungkin saya boleh katakan uh, yalah menembak tetapi tak, takraw yang paling mencabar sebab dia punya laluan tu ibarat daripada Kuala Lumpur ke mungkin saya boleh katakan um, ke gurun sebab menggunakan jalan boleh ke gurun <laughs> mengambil masa mungkin 6 jam. Fuh. tetapi uh, sebab kita ada laluan uh, Sukan Asia uh, sedikit cepat saya mengambil masa 4 jam. Saya sampai sana hanya mengambil temu ramah sahaja. Selepas itu saya balik. Ibarat saya Daripada KL ke Gurun, sampai Gurun lima minit, batal balik, Gurun ke KL. Ha, itu, venue paling jauh saya pergi setakat ini. Dan saya rasa saya akan pergi sekali lagi sebab uh, saya tak Takro akan ke final untuk acara Antara Regu. Ya, yeah, betul. Saya setuju sebab uh, untuk laluan uh, sepak Takro sendiri pun hmm. memang berliku-liku, samalah macam mana perjalanan pergi venue itu kan, Zul? Berliku-liku juga, sekurang <laughs> <laughs> Dan uh, saya rasa Zul, dalam banyak-banyak acara yang Zul dah sebutkan yep. yang Zul akan buat liputan pada hari ini yang mana Zul rasa yang kita hmm. ad, paling ada tuahlah paling ada kemungkinan untuk kita menanglah Zul hari ini. Okey, hmm saya okey dia macam ni untuk acara ini memanah dan juga terjun ada peluang ke final. Tetapi saya melihat prestasi <coughs> semasa memanah terutamanya iaitu acara compound JID Mazuki berpeluang untuk ke final walaupun dia akan jumpa lawan di lawan di suku akhir adalah pemanah dari Korea Selatan. Okey, hmm. Juwaidi akan beraksi dalam acara individu eh. Di mana untuk kali ini Juwaidi layak ke semua acara uh, berpasukan lelaki, berpasukan uh, campuran dan juga individu ke quarter final ke suku akhir. Tetapi uh, fokusnya hari ini um, acara yang akan disertai hari ini adalah ...acara compound individu. Juaidi berpeluang untuk memperbaiki pencapaian di Jakarta Palembang... 2018 dengan kemarahan ke mungkin separuh akhir... ...sekaligus berpeluang meraih pingat. Tetapi untuk Juaidi sendiri, beliau kata kat saya... Uh, ...fokus adalah berpasukan lelaki sebab berpasukan lelaki... ...kita menang pingat gangsa di edisi 2018 Jakarta Palembang. Cuma itulah situasi yang saya boleh katakan... ...Juaidi uh, mampu mencipta sejarah ini untuk layak ke separuh akhir uh, lepas separuh akhir dia akan uh, menentukan kedudukan ke final final akan berlangsung di hari yang berbeza uh, setakat ini untuk mana akan sampai di peringkat separuh akhir saja dan untuk um, terjun sudah pasti padang rinong untuk platform uh, sertifikatkan 10 meter individu wanita juga berpeluang Tetapi kita tahu kita perlu ialah um, realistik dengan kemampuan ataupun kehebatan penerjun-penerjun Cina, uh, Faiz. Alright Zul, kita nak berbicara dengan lebih panjang lagi tapi kita jangan lupa juga ada selepas ni. So Zul, thank you untuk semua info dan jaga diri dekat sana. Selamat bertugas. Bye Zul. Okay Alice, okay Faiz, terima kasih. Jumpa lagi.